Kementerian Sumber Manusia sedang kaji aspek pelindungan Skim Keselamatan Sosial Suri Rumah SKSSR kepada suri rumah lelaki. Kata menterinya, Datuk Seri M. Saravanan, ia akan diperluaskan kepada kaum bapa jika ada keperluan. 18 keluarga mangsa ribut di flat Rose Merah, Taman Johor Jaya dipindahkan ke PPR Pelangi Indah bermula Rabu. Kerajaan negeri akan menanggung semua pembiayaan awal dan sewa sehingga hujung tahun ini. Suruhanjaya Perkhidmatan Awam tawarkan lantikan tetap sebagai pegawai perubatan, pergigian serta farmasi kepada 4,053 individu. Kata Menteri Kesihatan, Hairi Jamaluddin, ia merupakan urusan pengambilan jawatan tetap terbesar yang dilaksanakan sejak pelantikan kontrak diperkenalkan pada tahun 2016. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.